boleh buka. Tu soalan lah. Okay, terima kasih. Macam mana perjalanan proses penamaan calon pada hari ini? Assalamualaikum. Alhamdulillah proses baik, aman dan mesra. Mesra. Semua yang bertanding itu mesra. Akan bertanding secara bersopan dan beradab, insyaAllah. Jadi interaksi bersama dengan calon-calon lain tadi bagaimana? Alhamdulillah. Ya, ya, ya. Bagaimana dengan penyokong-penyokong? Mungkin penyokong-penyokong kita dapat kawal, mengawal keadaan. Yang kita dah beri taklimat awak supaya jangan melakukan apa-apa. Tak ada ketegangan. Ya. Tan Sri, hari ini bermula waktu berkempen Tan Sri. Eh? Ya. Jadi harapan Tan Sri semasa berkempen itu bagaimana? Bagi PAH tu membawa agenda perpaduan umat. Perpaduan umat untuk menyatukan orang Islam dan orang Melayu. Sama ada Perikatan Nasional, termasuklah Barisan Nasional. Dalam masa yang sama, penyertaan berbagai kaum. Masuk kaum lain yang tidak ekstrim. Itu merupakan agenda kita. Dan diteruskan. Hari ini juga diadakan proses pencalonan. Ada orang-orang ada dengar-dengar apa tak daripada calon PM ke ataupun PAS diri ke yang menarik diri usaha hati ataupun setakat hari ini? Tidak ada. Bagi calon PAS, kita mengadakan bai'ah sumpah. Mereka supaya setia kepada janji yang dibuat baik saya dipilih menjadi calon. Secara keseluruhan berapa parlimen PAS terkandung? 64. Ya. Ya. Ini semua akad sumpah. Ya, 64 bersatu dalam 70 lebih gerakan, 20 parti-parti lain gabungan dalam cukup 222 kerusi dan melebihi majoriti 2/3. Tan Sri, hari itu Tan Sri kata ada lagi calon DN yang daripada yang mungkin masuk ke PN. Itu dalam proses perbincangan. Sebabnya masalahnya ada kawasan yang diberi pada PAS, diberi bersatu. Kawasan diberi pada PAS tak jadi masalah. Yang diberi pada bersatu, mungkin bersatu, terpulang berdiri nak bagi tak bagi. Itu, ya. Yeah. Jadi walaupun marah ni kita kata kawasan kuat PAS, tapi mungkin ada macam strategi atau macam mana nak kita, terutama golongan pengundi muda ni. Cara berkempen bagaimana? Kita dapati bahawa peranan media sosial sangat penting. Termasuk aktiviti-aktiviti yang berkait dengan anak muda, itu diterus dilangsungkan. Anak muda ni perlu dibahagikan, anak muda bandar, pinggir bandar, luar bandar. Yang ada pendidikan, tak ada pendidikan. Itu mesti dikategorikan dan kita mengikut langkah mengikut keadaan masing-masing. Ya. Daripada 60 kursi dan 4 kursi tu, agak berapa persen atau peluang jagaan? Kita usaha sekurang-kurangnya menang 40 kursi. 40 kursi? Ya. Ya. Ini yang daripada calon PAS saja, Tan Sri? Daripada PAS saja, ya, 40 kursi. Untuk keseluruhan PN, 22 tu? Seboleh-bolehnya kita dapat majoriti 2/3. Ya. Campur bersatu, campur gerakan, campur rakan-rakan daripada Sabah dan Sarawak. Ya. Kerjaan. Ya, ya, usahakan. Ya. Ya. Okey, ada lagi. Tan Sri akan turun padang ke seluruh negara? Ya, ke seluruh negara. Ataupun begitu puan ke Melayu? Tidak, ke seluruh negara. Ke seluruh negara. Di samping berbahagia untuk kawasan saya sendiri dan pergi ke negeri-negeri. Ya. Agak-agaknya di Arau, Tan Sri akan turun tak? Untuk membantu? Arau saya dah pergi. Ya, saya dah pergi. Minggu lepas dah pergi. Ya, ya, ya. Maknanya Tan Sri yakin bahawa Arau memang kita... Ya, kita harap bukan gelombang Arau, gelombang Perlis. Gelombang Perlis. Kita mahu menang Perlis. Ya. Ya. Selepas Kelantan dengan Undang Kedah. Ya. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ya, ya. Masa MB nak cakap ni? Tak ada. Buat kecil semua. Malam tu. Malam tu. Ingat kejut.